Nama T alias Taib mungkin tidak segah nama-nama seperti Tongkat Warren, Is Ahmad Said ataupun Pian Habib, tetapi bagi mereka yang mengikuti dunia puisi Melayu, Allahyarham merupakan seorang penyajak yang amat dihormati. Dengan menjadikan puisi sebagai pilihan utama beliau dalam berkarya, T alias Taib mungkin lebih dikenali dengan sajak-sajak beliau seperti Pasar Pengalaman, Kau Bayangkanlah dan Penggali Kubur. Sajak-sajaknya sering menyentuh isu-isu sosioekonomi, alam sekitar dan kemanusiaan, maka tidak hairanlah beliau diberikan gelaran The People's Poet atau penyair rakyat di kalangan penggiat sastra. Dilahirkan di Kampung Pandang Engkusar, Batas Baru, Kuala Terengganu pada 20 Februari 1943, pemilik nama Tengku alias Taib kemudiannya menjalani latihan untuk menjadi guru dari tahun 1960 hingga 1962. Beliau kemudian bertugas sebagai guru dan mula menulis secara prolifik bermula dari tahun 1964 sehinggalah ke akhir hayat beliau. Sebanyak 5 antologi puisi-puisi beliau telah diterbitkan, antara Laut Tak Biru di Seberang Takir, Pemburu Kota, Seberkas Kunci, Opera dan Piramid. Karya-karya beliau juga pernah memenangi beberapa anugerah, misalnya Hadiah Karya Sastra 1975 dan 1976, Hadiah Sastra Malaysia 1986 sehinggalah 1991, Hadiah Sastra Perdana Malaysia 1996-1997, Hadiah Sastra Perdana Malaysia 1998-1999 dan lain-lain. Tugas sebagai guru semasa hayatnya, beliau sering kali berkunjung ke Pasar Seni dan Medan Mara bertemu dengan penggiat-penggiat sastra yang lain yang sentiasa senang mengingati beliau. Malah seperti dirinya, sajak-sajaknya sering dikatakan tidak berkonfrontasi, sebaliknya seperti menenteramkan perasaan apabila dibaca. Menurut penulis tersoho, Faisal Tehrani, misalnya, karya-karya T alias Taib lebih berbentuk rakaman dan jauh-jauh menyentuh. Sastrawan negara Bahazin pula memandang T alias sebagai seorang yang jeritan batinnya untuk memberontak lebih banyak ternampak pada style pengucapan, tidak pada pendirian yang ekstrim dan radikal. Ini dapat dibaca dari baik-baik puisi tulisan beliau seperti dari puisi berjudul Pasar Pengalaman. Menurut beliau sendiri, melalui wawancara bersama Wan Nizar Wan Taib dan Sirai Daha pada 1991, puisi Inggeris The Dove, tulisan Walter de la Mare, merupakan pendedahan terawal beliau kepada dunia sastra, terutamanya puisi. T alias Taib menambah bahawa beliau lebih memilih puisi kerana beranggapan puisi sebagai cabang sastra yang paling tinggi kedudukannya, selain lebih mudah mengungkap perasaannya secara puitis berbanding menggunakan prosa. T alias Taib juga menganggap pembaca atau khalayak sebagai faktor utama dalam penulisannya. Keinginan untuk berhubung dengan khalayak penting bagi beliau, dan karya yang tidak boleh dikongsi dengan orang lain dianggap tidak akan ke mana-mana. Malah jika sesuatu karya hanya disiapkan untuk memuaskan hati penulisnya semata-mata, ia dianggap gagal dan tidak berguna. Selain berpuisi, T alias Taib juga aktif melibatkan diri di peringkat nasional dan antarabangsa dalam memperjuangkan sastra tanah air. Misalnya, beliau bertanggungjawab menubuhkan Persatuan Penulis Muda Terengganu, selain aktif bergiat dalam Persatuan Penulis Nasional Malaysia, PENA. Pada peringkat antarabangsa pula, beliau pernah mewakili Malaysia untuk kepersidangan Seoul Asian Poets di Seoul, Korea Selatan pada tahun 1986. Pada tahun 1989, beliau juga menyertai delegasi PENA ke Paris, London dan Frankfurt. Seterusnya pada tahun 2000, beliau pernah menyertai delegasi Gapena ke Pontianak, Indonesia dan Pulau Dayak, Lingga. T alias Taib meninggal dunia pada 19 Ogos 2004, hampir 20 tahun yang lalu. Allahyarham yang baru selesai menunaikan solat maghrib diserang penyakit jantung dan menghembuskan nafas terakhir di rumahnya di Lembah Keramat, Kuala Lumpur. Antara mereka yang hadir pada majlis pengebumian beliau, malah turut ikut serta dalam pengurusan jenazah ialah penulis Zainal Rashid Ahmad. Pemergian beliau dianggap satu kehilangan besar bagi dunia sastra Malaysia, amnya dan Melayu khususnya. Sungguhpun ketokohan beliau dalam dunia penulis sememangnya diakui oleh mereka yang mengikuti dunia puisi dan kesusastraan negara. T alias Taib tidak pernah dianugerahi dengan apa-apa gelaran, baik gelaran kehormat mahupun gelaran berkaitan bidang penulisan. Hal ini menurut rakan-rakan beliau memberikan kesan yang mendalam meskipun sesuai dengan perwatakannya hanya didiamkan sahaja.
Bagi mengenang beliau yang telah banyak menghasilkan puisi bermutu dan berkualiti, hadiah puisi Tia Alias Taib anjuran Caterpillar Books telah diperkenalkan buat pertama kali pada tahun lepas dengan pemenangnya diumumkan pada tahun ini. Majlis penyampaian hadiah dan pelancaran karya pemenang diadakan di pentas utama Pesta Buku Antarabangsa Kuala Lumpur PBAKL 2023 di Pusat Dagangan Dunia WTC pada bulan Jun yang lalu. Ternyata bidang puisi masih segar dan bernilai untuk diperjuangkan, bukan sahaja untuk generasi terdahulu tetapi juga oleh generasi muda masa kini yang berani menampilkan isu-isu semasa yang penting demi bangsa dan negara. Ayuh kita semarakkan bidang kesusasteraan negara ke arah Malaysia Madani.